pada pagi ini dan penahanan beliau semalam oleh pihak SPRM. Dan kita yakin sebenarnya tindakan yang dikenakan terhadap Datuk Seri Najib ini adalah tindakan yang merupakan kerana tekanan oleh Tun Mahathir kepada pihak yang berkuasa supaya mengenakan tindakan terhadap Datuk Seri Najib. Kerananya kita lihat sebagai contohnya ya, apabila Bar Council sendiri mempertikaikan tindakan jawatankuasa petugas khas yang dipengerusikan oleh Ghani Pataer, iaitu kenapa mereka yang mengeluarkan kenyataan untuk menahan dan mendakwa Datuk Seri Najib, apakah mereka ada